بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin ama ba'du mati fadhil tuan imam Pengurusi ahli yang masjid al-ubudiyah muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 3 hari bulan 24 Bersama dengan hari pertama Jumad al-Ula 46 Kita dapat meneruskan pengajian kita dalam buku Indahnya hidup bersama dengan Al-Quran Tajuk kita ini indahnya hidup bersama dengan Al-Quran dalam asal kitab bahasa Arab dia Bagi orang yang boleh bahasa Arab Nama dia Mafatih Tadabur Al-Quran Kunci Bagaimana kita nak tadabur Quran InsyaAllah Sambungnya kita pada kali ini di muka surat 33 Muka surat 33 Kita dah bincang dalam kunci yang pertama ya, Kita dah bincang dalam siri lepas Kunci tadabur Tengok muka surat 25 Ada 10 kunci Muka surat 25 Ada 10 kunci Yang pertama Mencintai hubbul Quran Cinta kepada Quran Alhamdulillah dalam siri yang lepas Kita dah nyatakan bahawa Mencintai Al-Quran adalah merupakan suatu kewajipan bagi kita umat Islam Dan tiga kategori bacaan Quran tengok muka surat 29 baca dengan lidah baca dengan hati dan baca dengan anggota kemudian datangnya pada siri ini muka surat 33 tanda-tanda hati mencintai al-Quran ha ini kita nak bincang tajuk kita malam ni tanda hati kita cinta pada Quran macam mana kita nak kesan macam mana kita nak tahu ha ini kita nak yalah kita nak, nak tahu je. Kata orang kayu ko parameter dia duduk di mana? Duduk di hati kita. Di antara tanda seseorang itu mencintai Al-Quran ialah kita nak tahu kita ni cinta Al-Quran macam mana kita nak tahu? Dalam bahasa kata hubbul qalbi lil Quran lahu alamatun. Hati itu sayang kepada Quran ada tanda. Dalam buku ni kita bawa berapa tanda? ada lima tanda insyaAllah kita nak raih lima-lima sekali nah, kalau ambil separuh tak kuat kita kalau boleh lima sekali bantap yang pertama al-farhu gembira apabila bertemu dengan Quran oh suka kenapa tu petai lagi nak pergi masjid tu malah ni ada kelah Quran malah ni ada pengajian tafsir Quran jadi kita rasa suka bila kita bertemu dengan Quran. Kita rasa suka apabila kita nak baca Quran. Jangan jangan jadi macam budak-budak lah. Wano keliak atau mok dia bawa kati kayu tu. Nak suruh, nak suruh ngaji Quran. Tu zaman budak. Zaman kita cerdik ni. Kita tak tak, tak mahu dah lagu tu. Kita nak. Kita cinta. Hati kita tu cinta Al-Quran. Suka kita bila. Bila bertemu dengan Quran. Tapi tak usahlah lebih-lebih Macam ada setengah kumpulan tu Bila dia jumpa Quran Siung lalu Dia siung Pak atas pala letak Lepas tu dia letak buka dak Hai tak jadi lagi tau Akhir kali watak lah Quran tu Main duk main siung hari-hari Baca dak nah. Baru ni ada Kebetulan kita pergi melawak tempat anak yatim Jadi ada orang tanya Dia tu ustaz Hadir gosok pala anak yatim tu je ada Kata ada Tapi kena ingat molek kalau main semua orang yang pergi pusat anak yatim Gosok kepala saja Mati kering anak yatim Tak makan lah main, tak, main gosok saja ni ha. Maksudnya Mas'ul raksil yatim Gosok kepala anak yatim itu mana ada kasih sayang Ada kasih sayang belas Bila kita pergi tempat anak yatim Bawa lah sumbangan Bawa lah makanan Jangan pergi pakai gosok saja pas balik hmm, tak jadi. Supaya orang belajar hadis senyum Tak ha. Senyum itu sedekah. Setiap kali lalu tabu masjid kau dah senyum buat dia. Akhir kali kau kering tabu masjid itu. Pakak senyum lah kau. jadi kita nak. Maknanya suka ni artinya kita baca Quran. Kita kaji Al-Quran. Kita ada Al-Quran. Jadi gembira kita dengan Al-Quran. Itu baru betul. Bukan kata suka saya Quran. Agak pakai setiap kali jumpa. Kau duk main. Duduk main pun, Kau duk main gosok ya. Akhir kali Quran pun cabut. Ha, nah, itu, itu tidak tidak lagi itu maksudnya. Apabila bertemu dengan Al-Quran dan mendapat waktu, ha, nah huraya dia nya. Apabila bertemu dengan Al-Quran dan mendapat waktu untuk baca Quran, dia rasa bahagia. Ha, oh, kenapa happy tu? Suka. Sebab itulah anak duk perhati orang yang baca Quran ni Dia tenang hidup dia Dia bawa mak dia sakit contohnya Di hospital jadi sambil duduk menunggu tu dia baca Quran. Lama nyo lah nak boleh sapa gila ke. Eh, dia kata lama tak lama pun dua juzuk dah kata. Ha, jadi ada je masa untuk dia baca Quran. Lama nyo menunggu orang tua ni nak boleh kau gila ke masuk jumpa doktor. Hai eh, dapat ada lima muka surat tak ada buku Quran hari ni. Baca tafsir Quran hari ni. Suka tak suka kita? Lagi tu lah kita naknya Yang kita naknya Kita dengan Quran ni gembira bila jumpa Bila ada waktu dengan Quran kita rasa suka Itu tanda dia Karena itulah ahli motivasi kata Kita kena beri waktu untuk Quran Baru ni tulis dah Duduk muka surat apa-apa tu Kita mestilah beri waktu untuk Quran Jangan tunggu ada waktu Baru nak baca Quran ha, Jadi kalau waktu tu tak jadi Jadi ke tak jadi ha? Ha, ni, Muka surat 27 tu Itu kata-kata hikmat tu Kalau boleh tulis besar Tepat dia di masjid ni Berilah masa kepada Al-Quran Dengan membaca Mentadabu dan mengkajinya Jangan kita hanya baca quran Apabila ada waktu terluang Maknanya tak apa InsyaAllah ada masa kosong Saya baca quran Agak-agak tuan-tuan dan puan-puan Baca ke tak baca quran Duk lah masa kita tak kosong Masa kita lorak semua nah, Lorak pagi, lorak petang Macam-macam keloratan kita ni ada Jadi awaknya tak baca quran Nah, bila kita kalau orang nak baca Quran, dia kena beri masa kepada Al-Quran, kena beri masa kepada Al-Quran, peruntukkan masa. Satu hari mesti baca. Tafsir dua muka, Qurannya setengah juzuk. Contoh lagi kita kata. Kita tak banyak-banyak, takut dia mau terkejut. Oh, Allah ni tomok Nak suruh baca juzuk semua nah. Kita beri setengah juzuk tak apa nah, Itu dia panggil cara orang panggil cara baiklah cara didikkan secara selo-selo perlahan-lahan. akbar. Petani ni ada isu orang mari. Dia dia pergi buat tanah masjid, buat masjid dalam tanah dia. Tapi bila masjid siap molek, berkerah tak si tukar nama tanah. Nak lagu mana tu? Masjid siap dah. Ha. kalau tak siap lagi, kita kata kita tak buat dah. Anak dia mari tutup saka esok, nak orang buat gimana masjid dulu kayu boleh pindah lain ni masjid batu tahu saja kona lagi kona lagi kita kata gila kita main ilmu psikologi sikit kata kita tak tukar nama tanah cuma kita nak buat surat perjanjian dengan peguam bahawa tanah ini wakah nah, ini kena buat tuan-tuan kalau ada isu-isu gini kita nak berkerah tak boleh kalau berkerah kan susah juga kita jadi kita kena ambil langkah-langkah yang boleh menyelesaikan masalah sama juga dengan kita dengan Quran ni Kita cari masa yang sesuai Yang kita boleh buat apa saja Yang boleh menyelamatkan kita di dunia Dan aman kita di akhirat insya Allah. Baik, tanda yang kedua Hati cinta kepada Quran Al-julusu ma'ahu Awqatan tawilatan Duna malal ha, Apabila duduk membaca dan mengkaji Al-Quran, tadabur Al-Quran, tak rasa jemu. Ha, kita kata tak rasa jemu. Allah ya kata. Duduk dengan Quran baca. Sudah kita baca, tengok makna pula. Tengok tadabbur pula. Kita beli tafsir-tafsir Quran. Tafsir Quran ni banyak jenis tuan-tuan. Ada tafsir hukum. Dia panggil ayatul ahkam. Ada tafsir cerita. Seorang syekh nama dia Syekh Abdul Fattah Al-Khalidi, Salah Al-Khalidi rahimahullah baru meninggal dia. Dia tulis 4 jilid kitab al Quran. Semua cerita dia ambil dalam Quran. Capur dengan hadis yang menjelaskan. Jadi kita baca ayat, awak berasa letih dah baca ayat ni, berhenti. Baca tafsir pula. Lepas tafsir berhenti, kita baca cerita pula. Jadi alhamdulillah pelbagai kan yang penting masa kita tidak terbuang begitu saja. Setiap hari setiap masa kita bersama dengan Al-Quran. Contohnya apabila seorang masuk ke dalam kereta Ah ha, ni. Dia masuk dalam kereta. Perjalanan kita dari rumah kita nak pergi ke pejabat berapa lama? Satu jam, Betul tuan Kita buka dulu. Dulu orang panggil kaset. Nah, lepas tu mari CD. Lah ni mari MP3. Kau tak kena MP3. MP3 lah ni. Bluetooth. Macam-macam alat kita ada. masuk pasal dulu Quran. Baca hok, cari hak lagu, Jangan hak dan hak tarannu tu tak habis. Kita cari hak baca yang sederhana contohnya Syekh Abdul Rahman As-Sudais ke, Sheikh Syekh Mahmud Khosari ke apa saja baca. Yang pentingnya, kita kita ikut dia baca, tu yang dia baca. Nak sapa ke setengah sapa separuh jalan cukup satu juzuk contohnya. Setengah juzuk kita buti. Tukar channel lain pula dengar pula kuliah subuh. Dengar pula dia punya ceramah tafsir. Jadi Dulu, kita duduk dalam Quran satu jam tu tak ada dengar lagu, tak ada dengar duk mengagu tak ada kijang. Ini dengan lagu yo ye yo ye, pahala apa tak boleh. Mengapa pun tak boleh, faedah pun tak boleh. Hak boleh je ya? lara. Ah tuan-tuan mulai -tuan sekarang tanda cinta kepada Quran, dalam Quran kita sudah ada apa? Ada Quran. Dalam kereta kita ada ada Quran. Dalam kereta kita ada, ada, kereta kita ada kuliah. Alhamdulillah. Ana banyak dah jumpa sahabat-sahabat ni bila dia jumpa depan ni dia kata ustaz alhamdulillah saya ni ada nyakut atas kereta ni ada tempat sakut ni handphone ni dia mula kuliah subuh kita tepah pukul nes tengah tu sambil-sambil duduk siap makan pagi lepas tu sambung atas kereta siapa di sekolah sedang balik habis maknanya ada je peluang dengan ruang untuk kita lama duduk dengan Quran kita tak rasa jemu tak rasa malal Jadi kita pelbagaikan Mula-mula baca Lepas tu pergi dengar ceramah Lepas tu pergi dengar tafsir Kita kata Alhamdulillah Banyaknya ruang yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita Pada jemaah sekian Cuma kita nak ke tak nak Orang Kelantan kata say ke tak say Atas kita nah, Yang pentingnya kita nak suruh tanda Tanda tu ada Yang ketiga Asyauqu ilaihi mata ba'udal ahdu anhu Allah Rasa rindu apabila lama berjauhan daripada Al-Quran Rasa rindu Hak baca Quran hari-hari dah kan Tapi hak mengaji Quran Hak tafsir Quran mungkin lambat Siapa kita rasa rindu Ustaz kita ni minggu depan baru mengaji Quran Ada ke tidak kita rasa lagi tu Kalau ada kita kata Alhamdulillah Tanda hati cinta kepada Quran Alhamdulillah nah, Jadi kita nak lagi tu Hei lamanya tak mengaji tafsir ni ustaknya gig berderak ke mana dia kata? Cuti dak? Jadi kita rasa terasa kekosongan dalam jiwa. Itu mak tanda kita hubbul Quran. Alhamdulillah. Ha. E, contohnya dia kata sini e, dan dia mengharapkan kita jumpa cepat dapat balik kepada ilmu tafsir Quran. Contohnya jika majlis al-Quran diadakan sehari sekali saja ataupun dua kali seminggu ataupun seminggu sekali dia akan terasa lama menunggu keesokan hari untuk majlis yang seterusnya. Ada kata ada kita rasa lagi tu? Ada kata alhamdulillah. Maknanya hati kita, jiwa kita tu duduk dalam kategori mencintai al-Quran, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah, ana yakin yang percaya ramai di kalangan para pencinta al-Quran, gitulah jiwa dia. Bahasa nak dengar dah. Yang keempat, kathratu musyawaratihi wasiqatu bitaujihatihi warruju ilaihi sentiasa merujuk pada al-Quran untuk mencari bimbingan dan pedoman al-Quran apabila menghadapi masalah ha, jadi bila kita ada masalah ke apa kita klik pada Quran al-Quran kata apa ni? apakah ubat penawar dalam Quran apakah didikan al-Quran semua ada belaka saya kata tak ada orang sakit jiwa ada dalam Quran orang yang sakit hati ada dalam Quran dia lain sakit jiwa orang sakit hati ni nah orang yang sakit fisatal orang sakit fizikal pun ada dalam Quran sebab tu Tuhan kata syifa Allah Taala sebut dalam sifat-sifat Al-Quran tu syifa makna penawar jadi semua benda kita duduk dengan kajian kita kepada Quran mencari solusi ataupun penyelesaian melalui Al-Quran Ahli motivasi Ahli psikologi Ahli tarbiyah dan pendidikan dan lain-lain Sepatutnya Mencari solusi penyelesaian kepada sebarang permasalahan Dengan merujuk pada Al-Quran terlebih dulu Ya, pada tu lah suka benar Kalau Imam Nawawi contohnya Imam Nawawi rahimahullah Dalam kitab dia Riyadus Salihin Ustaz-ustaz kita baca Riyadu Salihin Tuan-tuan yang mengaji Riyadu Akan jumpa benda ni Hampir keseluruhan bab Akan didatangkan beberapa ayat Al-Quran Sebelum dikemukakan hadis Contohnya Imam Nabi kata Kitabus Sabri Bak Sabar Dia bawa ayat Al-Quran Lima sampai sepuluh ayat kadang-kadang Innamallaha Allah ma'as sabirin Innama sabirun ajrum Dia bawa ayat Al-Quran Sebab Penyesaian duduk situ kita pergi cari hak lain pula, kenapa? Hal ini menunjukkan uh, Kemudian dikemukakan hadis-hadis Barulah dia hadis hadis, nah, hadis tersabar Masuk dalam bahagian ikhlas, ayat quran tentang ikhlas Kemudian baru datang ayat hadis tentang ikhlas Betapa Al-Quran ini, hal ini menunjukkan Betapa Al-Quran ini merupakan rujukan yang utama Dan perlu didahulukan dalam semua perkara Jadi kita kata tak situ Karena itu anak Bila kita tengok sahabat-sahabat kita ni Bila bercakap tentang motivasi ke Dia bercakap tentang Apa apa sajalah oh, duk, rujuk ke orang kapi Berkata John Berkata Sir Berkata Eh kita kata kata tu hari dulu Letak depan dulu Allah Ta'ala sebut dalam Quran Baginda Nabi SAW sebut dalam hadis Kamu sebut juga kata Imam Syafi'i Imam Ghazali Imam Nawawi Lepas tu baru marilah jom-jom belakang-belakang ni Dia panggil kata-kata sokongan Tak jadi masalah Oi, Tak ada lagi dengan Quran Nak ambil juga kata-kata orang putih ha, Kita kena belajar ilmu Ilmu tamadun dia panggil al Al-haqqu bima syahida al adab Kebenaran itu lebih kuat Lebih terserlah apabila musuh memberi sokongan Sebab itulah baru ni anda sebut tentang Uh, Michael Hart apa nama orang putih. Hak dia tulis buku manusia yang paling berjaya mempengaruhi manusia di dunia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak nombor satu Kata ada orang, orang kita lah, orang kapur kita kata, pedoh ke orang putih tu? Kata biar ya, orang putih pun. Yang penting dia memberi satu kredit besar kepada Nabi SAW. Tapi kalau dia hina, wajib kita tentang, kita kita lawan. Tapi kalau dia puji, kita sokong lah, tak ada masalah. Memang kita puji Nabi SAW. Nah, itu dia panggilan. Maknanya utamakan dalam ucapan kita mesti yang pertama Quran. Yang kedua hadis. Yang ketiga kat kalam ulama, salafus salih dan ulama-ulama khalaf. Baru yang ke yang keempat yang kelima bagi kita ambil lah undang, -undang pandangan -pandang ulama semasa yang berkait dengan kata-kata kita. Itu mana? Nah, kita kena letak situ dia. Jangan orang putih dulu kata orang putih sebagaimana Allah Taala juga ada kata dalam Quran hey, ayat lain itu eh, Tuhan pun juga kata. Jadi orang putih dulu baru baru, baru Tuhan kata lah Allah berfirman. Jadi firman Allah Taala ini orang-orang bukan Islam pun ada mengeluarkan pandangan yang menyokong pandangan Quran. Kita kata dia itu sokongan je bukan kita bukan asas kepada perjalanan kita bukan duduk situ. Baik. Yang kelima Tanda yang kelima uh, Ta'at kepada arahan dan larangan Al-Quran Ta'atuhu amran wa nahyan Kita ta'at Kepada apa yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran Tuhan suruh, kita buat Allah, Allah larang, kita tinggal Jangan pun, aku saya ke Al-Quran, saya Lepas tu, mana tu Tak buat, saya bergabung lagi tu. Nah. Macam kita dengan anak-anak lah. Mu saya ke Abah? Saya. Itu lagi beli beli benda sikit. Itu lagi buat sapoh Malah. Saya yang berapa lagi tu. itu dia panggil sayang saya pincang namanya. Ini merupakan antara tanda penting seseorang itu mencintai Al-Quran dan bersahabat dengan Al-Quran. ini, ini panggil tanda zahir. Fatta'atu fatta'atu fatta qarinul hubbi wa'alamatuhu zahirah. Jadi ketaatan itu adalah tanda-tanda yang zahir orang ini cinta kepada Quran. Jika ada tanda-tanda ini -tanda dalam diri seorang bermakna cinta kepada Al-Quran itu wujud. Kita ingatlah lima perkara tadi. Kalau kita ada tanda ni, maknanya Alhamdulillah cinta tu ada. Namun jika sebaliknya, na'uzubillah. Tak ada rasa apa-apa dengan Quran. Baca ke tak baca, serupa. Orang baca nak marah pula ada. Oh lah baca Quran pula dia tu. Berat benar dia ni. Jika sebaliknya maka perasaan cinta akan Al-Quran dalam dirinya lemah atau hilang. Apabila terasa diri tidak ada perasaan cinta kepada Al-Quran. Maka berusahalah untuk menimbulkan rasa cinta itu. Kita kena usaha. Muhasabah kembali kehidupan kita dengan Al-Quran. Sebab apa kita tak suka dengan Al-Quran? Sebab kita tak pandai baca, pergi belajar baca. Sebab kita tak faham, cuba belajar untuk faham. Sebab Quran banyak banyak bercanggah dengan amalan hidup kita. Ha. Dia suka riba, dalam Quran haram riba. Dia duk main rasuah, dalam Quran haram rasuah. Kita betul lah channel. Hidup kita ni bukan lama. Hidup kita tidak lama sangat. Manakala kita tak boleh betul hidup dengan, Jangan pula suruh suruh quran ikut kita Kita kena ikut Al-Quran Kita kena tunggu Al-Quran bukan quran Tunggu kita Ingat mulut Ini tanda-tanda dia Di manakah kedudukan Al-Quran di hati kita? Kita kena tengok Di mana kedudukan Al-Quran dalam hati kita setakat mana? Tanya pada diri kita Kita soal kita sendiri Adakah benar aku menceriti Al-Quran? Eh, sungguhkah aku cerita Al-Quran ni? Aku dengar ustaz kata dalam kubur esok salah satu daripada soalan bocor ingat dah kita soalan bocor. Kau nak tanya ya kubur ingat. Gapo dia tanya soalan? Man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Wa man nabiyyuka? Siapa nabimu? Wa ma Apa agama kamu? Nah, wa ma Apa kitabmu? Jadi kita rasa boleh baca ke tak boleh baca? Boleh jawab kita tak jawab kalau kita tak kenal Quran. Ha, ah, ini takut. Jadi kita letak di mana Quran di hati kita. Letak situ. Tanya pada diri kita ada kebenar aku mencintai Al-Quran. Soalan ini penting dan jawabannya jawapannya pasti lebih penting. Dan kita sendiri boleh jawab. Orang lain tak boleh jawab bagi pihak kita. Kalau ada orang jawab dia tak aku tahu dia tu tak, tak, cinta Quran, ya? kata awak bohong. Dalam hati orang yang mana boleh tahu? Nah, dalam hati orang orang tak tahu. Dalam hati kita kita yang tahu, ya tahunya. Ha. Bagaimana hendak menjawab soalan ini? Lihatlah kepada tanda-tanda hati mencintai Al-Quran lima perkara tadi. Nah, Itu yang saya jawab pada dia. Jika kelima-lima tanda ini ada dalam diri kita, Alhamdulillah. Kata Alhamdulillah. Ucaplah Alhamdulillah. Jika hanya satu daripada lima ada pada diri kita, kata Alhamdulillah juga, tapi berusaha untuk cari empat lagi tu. Kerana telah terbuka satu lorong untuk mencintai Al-Quran. Berkata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dengan ini. Abdullah Mas'ud ini seorang sahabat yang kuat. Dia kata la yas'alu abdun an nafsihi illa al-Quran. Janganlah ditanya seorang hamba tentang dirinya melainkan Al-Quran. Aku dengan Quran lagu mana? Cinta ke tak cinta? Sayang ke tak sayang? suka tak suka fa in kana yuhibbul qur'an fa innahu Allah wa rasulah Mana kalau dia sayang kepada Quran bermakna orang itu telah sayang kepada Allah dengan Rasul dua-dua sekali kita kembang siapa dia sayang kepada Quran bermakna dia sayang kepada Allah taala dan dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam ini Apabila kita mencintai Al-Quran, mana kita mencintai Allah dan Rasulnya, Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itulah para ulama mengatakan bahawa taat kepada arahan Allah Taala itu tanda kita cinta. Dalam syair, tulislah syair ini tak ada dalam buku. Ta'asil ilaha wa anta tuzhir hubbahu. Haza muhalun fil qiyasi badi'u. Lau kana hubbuka sadiqan ata'tahu Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Mun pada Tuhan, patu mun dakwa sayang. Ini adalah satu perbuatan yang mustahil dalam ukuran yang baik. Mana boleh? Sayang tak ikut. Tak ada. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Kalau betul kamu cinta kepada Allah, mu taat. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u kan orang yang cinta dia akan taat kepada orang yang dicintai. Ha, sebab itulah kita nak tengok hari ni. Nah. Ha. Tak usah katalah kita jangan bandingkan kita dengan Allah SWT. Kita sama-sama kita dulu. Isteri waktu dia sayang ke suami. Gapo hotok laki buat molek belako. Nah. Ha. Suami lagi juga. Allahu akbar. Padahal kawan tu tupuh gara dalam makanan masih perak. Eh makan semacam. Sengih suka Allah oh, Taala. Nah, no. menu baru ke hari ni tu nampak lebih gara tu. Ha. Gitu ya ayatnya Oh tanya dia nak marah kak Hmm Bahasa orang tua ni ah, Macam-macam yang punya maruh ah. Itulah tanda cinta Jadi kita dengan Allah SWT Tanda kita cinta Apa apa cara dia Kita akan taat Kita akan ikut arahan Apa saja bila Tuhan sebut Ya ayuhal amanu amanuhi orang yang beriman Celik mata lah Kita lah orang beriman tu Tuhan nak ayat benda kita lah Tuhan nak, nak, kata gapa kita Kita kena ikut Jangan suruh Quran ikut kita pula. Nah, ini kita jadi masalah. Baik, insya-Allah tuan-tuan dan puan tanda lima tanda kita cinta Quran. Ingat balik, cuba ulang balik. Kita nak suruh ingat ni biar ingat. Biar balik ni orang panggil biar betul. Yang pertama suka jumpa dengan Quran. Dua, boleh duduk lama dengan Quran. Tidak kata duduk lama duduk Quran lama sikit Allah, berasa lorak nak galak, lorak nak lari, cakap nak, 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 nak lari semacam. Tengok jazz semua. Yang ketiga rindu kepada majlis Al-Quran Yang keempat sentiasa rujuk hukum hakam Apa saja isu rujuk kepada Al-Quran Al-Quran katakan apa masalah ni Kita tengok baru ni mula-mula Siapa dia hok, hok apa ni Ni Hok perkenalkan 5S ni Zaman siapa eh Zaman PM yang keberapa tu Tak ingat muka PM tukar macam ni banyak. 5S Waktu tu ana tengok ustaz-ustaz kita di Jabatan Agama sibuk. Kata projek apa ustaz? Projek nak mengislamkan 5S. Nak cari Quran masuk. Kita kata salah lagi tu tu. Hak sebenarnya kita nak cari 5S ni ambil dalam ayat mana? Mana kita letak Quran dulu, bukan 5S dulu. Sebab dalam Quran ada dah. Cuma kita je tak susun molek. Dah ke Jepun dulu susun. Nah nak kata bisa dia, nak kata apa? Yang kelima Ta'atuhu Kita kena ta'at kepada arahan dan Larangan Al-Quran ha, bagus. Ada lima kata ni insyaAllah Tuan-tuan dan puan-puan kita jadi manusia yang Manusia apa? Manusia yang ta'at Yang manusia yang cinta kepada Al-Quran InsyaAllah Allah maja'ana minal muhibbina lil-Quran Ya Allah jadikanlah kami ni orang yang cinta kepada Al-Quran Baik Kita pindah pada tajuk yang kedua turuku tahsili hubbil Quran. Ha, ini penting. Tadi tanda. Ini cara jalan bagaimana untuk menghasilkan kecintaan kepada Quran. Ha, lagu mana kita nak suruh hati kita ni sayang kepada Quran. Nak ke tak nak? Nak lah. Sebab itulah kita mengaji ni. Sebab itulah kita belajar ni. Nah, kita buat nota ni pun untuk sama-sama kita muhasabah diri kita. Tidak kata oh, penulis ni pandai belakang dah. Dah penulis dengan pembaca pengajar dengan pen pendengar sama ya masing-masing nak nak apa nak cinta pada Quran belaka yang pertama wasilah yang pertama mana cara yang pertama at tawakkulu ta ala Allah taala wal isti'anatu bih kita bertawakal kepada Allah taala serta memohon pertolongan daripada Allah azza wajalla tak ada cara lain kita nak cinta Al-Quran, kalam Allah, kita kena minta tolong dengan Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, bantulah hamba mu ni biar sayang kepada Al-Quran. Nah, kita kena letak situ. Bertawakal kepada Allah dan sentiasa berdoa memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dilapangkan dada, dicerahkan hati dan dibukakan minda agar dikurniakan kecintaan kepada Al-Quran. Nah, pagi, petang, siang, malam kita doa Allahumma ja'al qalbi hubbul Quran. Ya Allah jadikan hati aku ni cinta kepada Quran dan sunnah. Kita kena kembar dua tu. Sebab Quran saja tanpa sunnah tak lengkap. Sunnah saja tanpa Quran tak jadi. Dia kena dua-dua sekali kena ada. Apabila Allah Ta'ala telah membuka hati seorang untuk mencintai Al-Quran, Maka tiada siapa lagi yang dapat menghalangnya Tak ada siapa boleh sekat kita Dan kita sayang ke Quran tak ikat kau so, gadah Sesiapa yang direzekikan Allah untuk mencintai Al-Quran Bermakna dia telah direzekikan Allah dengan keimanan Alhamdulillah Apabila keimanan telah diperolehi Allah SWT akan mempermudahkan jalannya ke syurga Allah maja'na min ahli Al-Quran Ya Allah jadikan kami ini hambamu yang cinta kepada Al-Quran Allahu Akbar Baik Bagaimana cara Kecintaan kepada Quran tadi Macam mana kita nak buat ha, Ada empat perkara Sempat ke tak ni InsyaAllah kita cuba Kalau tidak Kalau ambil separuh jalan Orang panggil tak sedap nah. Ha. Yang pertama Yang pertama Kita melalui Surah Al-Fatihah Surah Al-Fatihah ni Hak kita wajib baca Sehari satu malam Hak wajib resmi Berapa kali? Berapa? 17. Ha, nah, sedap ke dengar tu ada jawapan selat tu. Tak ada kira tu ada. Ha tu. Kita nak lagi tu lah kita orang mengaji ni. Tak. Nah, kita orang belajar ni biar ada nampak nampak ada ada maklumat, ada ilmu. Alhamdulillah. 17 kali. Jadi Perhatikan setiap hari seorang Muslim akan baca surah Al-Fatihah sekurang-kurangnya yang rasminya 17 kali dalam solat. Dalam semaya kita 17 kali Maya sunat pula Kau banyak lagi Alhamdulillah Terkandung dalam surah Al-Fatihah ini Satu doa yang sangat besar Iaitulah kita memohon kepada Allah Agar ditunjuki jalan yang lurus Waktu kita doa tu Kita rasa ke tidak Kita minta dengan Allah Kau pakai Pakai baca tak tahu gapo. Inna hidinas eh, surat mustaqim suratul lazina anam Pakai sudah gitu. Ya? lah. Kita kena menjiwai bacaan kita tu. Kita kena rasa eh di mustaqim kita kena rasa kita minta dengan Allah. Ha, baru dia mari zuk, dia panggil mari mari rasa perasaan dalam jiwa kita. Jalan yang lurus ini merupakan jalan yang Allah berikan kepada mereka yang telah dikurniakan nikmat iman dan di antara nikmat yang besar yang paling besar dikurniakan kepada golongan ini ialah dibukakan pintu-pintu kitabnya pintu memahami al-Quran serta dimudahkan untuk hidup di dalam dakapan al-Quran alhamdulillah. Ha, ini paling besar sekali. Tuan-tuan dan puan-puan bila kita rasa sayang pada Quran, kita baca Quran, kita rasa sedar, nah dalam solat kita kita baca Fatihah atau kita minta dengan Allah Subhanahuwataala Ha, nah, ini kita ingat. Apabila kita membaca ayat ini dalam solat, adakah timbul perasaan bahawa kita sedang memohon kepada Allah dengan sesuatu doa yang sangat penting? Ataupun tak rasa apa-apa? Ha, -apa. nah, kita takutnya tak serah satu. Muhammad ini meminta dengan Tuhan. Tak minta. Lepas tu? aku baca patiha saja. Ya. ya. Patiha itu sendiri, dalam patiha itulah doa yang besar. Ihdina suratul mustaqimu. Atau ianya sekadar bacaan yang lalu di atas bibir tanpa menjiwainya. Allah Akbar. Ini rugi lagi Sepatutnya. Sewaktu kita membaca Al-Fatihah, hati kita benar-benar membuat pengakuan bahawa hanya kepadamu kami sembah. Iyaka na'budu. Dan hanya kepadamu kami minta pertolongan. Wa iyaka nasta'in. Maka dengan itu tunjuklah kami eh di mustaqim. Nah, kita kena ingat dah. Kita kena ingat kena ingat apa ni waktu kita minta tu waktu kita nak minta tu kita puji Allah Taala dulu. Ha. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in barulah kita minta eh di mustaqim. Itu cara kita nak minta dengan Allah, kita kena puji Allah dulu. Eh dengan manusia pun kalau tak puji tak apa nak beri. Nah, ha, kita pergi rumah dia ke Allah, masya-Allah. Wei, hey, pokok dia ni jadi molek ni pakai baju gapo ni? Nah. Sebab kalau nak balik tu kalau musim dua je, nya juga dua tiga biji tak? Ha, ni nah. kalau mari ke oh, Allah, pokok lagu ni mo ya. Hmm. Belana nak pi jalan. Tu dia kata pergi ya, ambil pi jalanlah. Aku tak sibuk ya. ha. Itu Allah Ta'ala Gaya kita nak minta Allah Kita tawassul dulu Kita kena Pendekatan kita Kita kena puji Allah Ta'ala Iyaka na'bud Pengakuan Iyaka nasta'in Ihdinasara Baru kita minta ha, Itu dia panggil cara dia Jadi itu cara Kena minta dulu ha. Kita perlu meminta kepada Allah Ta'ala Agar dibukakan jalan yang lurus Oleh sebab itulah Surah ini dipanggil Al-Fatihah Iaitulah pembuka Al-Quran nah, Jangan bawa kita nampak Kenapa surah Surah Fatihah tu nama Fatihah Sebab dia pembuka lorong Untuk nak pergi kepada surah-surah yang lain Dalam Quran Dialah yang pertama kita kata Alhamdulillah Mudah je ya? Pembuka lorong ke ada pembuka lorong pada Quran, pembuka lorong keimanan dan pembuka hati untuk terus beriman. Kita kata alhamdulillah. Apabila kita memohon dengan sepenuh hati kepada Allah ditunjukkan jalan yang lurus insya-Allah Allah akan memakbulkan doa kita mana kita doa kita pun mustajab. Ah ini pentinglah dalam yang pertama ni dia panggil apa? Jadi bila kita dapat ha ni kita akan bahagia di dunia dan bahagia kita di di akhirat. itu itu dia panggil doa al-Fatihah. Yang kedua Cara yang kedua apa yang kita nak tadi? Cara menghasilkan tadi. Kecintaan pada Quran iaitu yang kedua kita dipanggil isti'azah. Isti'azah mana minta perlindungan dengan Allah Taala. Kita minta perlindungan dengan Allah. Ha. Sesungguhnya syaitan telah berjanji untuk mengganggu kita dan memutuskan jalan menuju kepada Al-Quran. Oh, syaitan ni, hak dia benci sekali para jemaah. Dia tak suka benar kalau kita mengaji Quran, tadabbur Quran, dia kacah selalu. Apa mengaji Quran? Tadabbur Quran dengan ustaz ni, dia bukan pandai pun. Habis nak suruh mengaji dengan siapa? Mengaji dengan orang-orang mati dah. Nak nak mengaji dengan orang mati dah. Akhir kali tak mengaji. Allah SWT telah memerintahkan kepada kita agar meminta perlindungan daripada gangguan syaitan ketika hendak baca Al-Quran. Nah, bila kita nak baca Al-Quran, kita mula dengan Faiza qara'at quran fasta'iz billahi min al rajim. Oleh itu, apabila engkau hendak membaca Al-Quran, maka hendaklah engkau terlebih dahulu memohon perlindungan kepada Allah dari hasutan syaitan yang kena rejam. Nah, bila kita nak baca Quran, auzubillahi minasyaitanirrajim. Kalau awal surah kita sambung dengan bismillahirrahmanirrahim. Kalau tengah surah cukup dengan a'uz billahi minasyaitanirrajim sayqulus ma wallahu allati kanu 'alaiha. Baik. Kalau dalam solat oleh kerana dalam solat ni orang tak isti'azah kuat, kita kena baca perlahan. Contohnya kita semaya ni, lepas kita baca doa iftitah sebelum kita baca Fatihah, kita baca a'uz billahi Barulah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin ha, nah, Itu dia panggil Waktu luar solat Sama juga Isti'azah dulu bila kita nak baca Quran nah, Tuhan sebut dalam Qur'an dalam ni Fa'idha qara'tal Quran Fa'sta'iz billahi minas syaitanir rajim Oleh itu apabila engkau membaca Quran Maka hendaklah engkau terlebih dahulu Memohon perlindungan kepada Allah Dari hasutan syaitan yang dirjam Suratul Nahli Ayat 98 Ya. Renungkan kembali bila ke al-Quran baca dalam bacaan Quran kita benar-benar membawa hati bersama. Ha, ini masih lagi. Quran oh, ini penyakit-penyakit kita kena usahakan Usahakan kena cari jalan supaya kita baca Al Quran sekali dengan hati baca. Berapa titis air mata kita yang mengalir ketika baca Al Quran? Ha, berapa kali titis? Berapa kali kita menangis bila baca Al Quran? Dia kata kita bukan tak saya tak semnangis, menangis ustaz. Kita tak faham je. Ha, itu masalah. Bila tak faham tak boleh menangis. Kecuali imam tu suara dia merdu. Dia baca dengan cara orang yang sedih. Ha, boleh jadi dia menangis dengan sebab suara. Apalah ada berlaku. Anak cerita dah kan bila kita semaya di Masjid Haram Imam Masjid Haram Mekah menangis habis satu masjid menangis. Balik-balik hotel kita tanyalah, "Maaf, Tadi saya tengok ramai orang menangis Jemaah kita menangis ke tak? Nangis Kita pun tanya Kenapa menangis? Datuk Imam teriak ha. Dia menangis sebab Imam menangis Dia bukan menangis sebab Dia dia khusyuk, Sebab dia tahu Mana tak? Ikut Datuk Imam Tapi tak apalah Sekurang-kurangnya kita kata Infial Orang panggil rap, Perasaan kita Bersama dengan Imam yang menangis Sudah pasti ayat itu menyentuh perasaan orang yang beriman kita kata Alhamdulillah oleh sebab itulah setiap kali hendak mula baca Quran mulakanlah dengan lafaz Isti'azah a'udzubillahi minasyaitanirrajim terlebih dahulu ajarlah kita sendiri nak baca Quran ke anak kita nak baca Quran ke kita kena ajar dia biar isti'azah jangan lupa sebab Allah Taala perintah dalam ayat tadi suratul nahli tadi fa iza qara'tul quran fastaiz sebab syaitan ni dia tak suka sangat orang baca Quran. Syaitan ni geram sangat dia, benci sangat dia kepada orang yang ngaji Quran. Sebab apa? Bila orang belajar Quran, bila orang faham Al-Quran, itulah waktu yang dia sangat takut. Sebab orang yang ngaji Quran, orang akan ikut apa yang diperintahkan oleh Al-Quran. Dia tak ikut lagi cara syaitan. Baik, um, yang ketiga, Bertawassul dengan tiga nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam bismillah. Betul. Dalam bacaan basmalah, basmalah tu baca bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim bermakna kita telah bertawassul dengan tiga nama Allah. Hakikatnya, bacaan basmalah yang ini Bismillahirrahmanirrahim itu merupakan suatu doa. Doa. Dan tawassul mana kita tawasul ni mana kita apa ni nak minta dengan nama Allah dengan sifat Allah Taala yang maha maha tinggi. Dengan tiga nama Allah iaitu Allah Bismi Allah Allah tu lafzul jalalah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. tiga nama, tiga sifat. Kita mengambil berkat tiga nama Allah agar Allah Ta'ala membuka hati dan menunjukkan jalan yang lurus kepada kita. Itu sepatutnya gitulah. Tapi kalau kita tak rasa apa-apa, punca tak rasa apa tu sebab apa? Sebab kita tak faham apa yang kita kata. Sebab apa kita tak faham? Sebab kita tak ikut lagi kelah motivasi tentang bagaimana nak mencintai Al-Quran. InsyaAllah buku kita ni bermanfaat tuan-tuan dan puan-puan sebab cara kita motivasi ni kita nak supaya kita memahami al-Quranul Karim kita kata alhamdulillah. Yang keempat. Berdoa untuk mencintai al-Quran. Ha malam ni insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan kita jumpa doa. Doa apa? Doa nak mencintai al-Quran, nak sayangkan Quran tu kena ada doa. Antara doa memohon dikurniakan kecintaan kepada Al-Quran serta dihilangkan duka cita ada disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita bersabda ma asaba ahadun qattu hamun wala hazanun faqal tengok terjemahan dia ni dia kata maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidaklah seorang hamba pun hamba orang yang beriman ketika dilanda sakit, hamun duka cita, hamun teman duka cita. Wala hazan dan ketika sedih, maka dia baca doa ni." Ha, tanda tuan-tuan. Tulis tepi kitab tu. Doa ni doa apa? Doa untuk menghilangkan duka cita menghilangkan kesedihan, menghilangkan stres dan hilang benda-benda yang tak baik. Biiznillah azza wa jalla. Nah, mari kita baca doa ni. Ikutlah. Ikut ana baca. Kerasa kita nak tengok parih dia tu. Ya betul lah. Kalau nak baca kau arak kena betul baris jangan kalau tidak gilah lain. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika itu untuk laki-laki Kalau dia perempuan dia tukar sikit Allahumma inni amatuka Sikit ya tukar Amatuka Kalau tak kerti panggil kita tulis Ibnu ebintu ibnatu abdika Anak perempuan kepada hamba mu nah, Lepas tu orang lain tu sama belakang Hak tukarnya depan tu Allahumma inni amatuk Ibnatu abdika Ibnu amatika Sama orang lain Dua tempat tu ya tukar ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او علمته احدا من خلقك او انزلته في كتابك aw istasartu bihi fi ilmi al-ghaib indak an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nur sadri wa jalaa huzni wa zahaba hammi ah kita ingat ni doa ni tuan-tuan balik hafal lah eh ulang balik rakaman kita ni supaya boleh baca biar kena baca doa ni insya-Allah apa-apa duka cita sedih baca Ha, nak jadi bomo pula kita ni. Bomo ke bomo lah. Yang pentingnya kita boleh baca doa yang diajar oleh Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Makna dia tengok. Cantik. Ya Allah sungguhnya aku adalah hambamu. Anak kepada hambamu. Anak ini tu ada lah anak kita. Dan anak kepada hamba perempuanmu. Hawa. ubun ubungku berada di tanganmu. Hukummu berlaku padaku. Tetetapan mu adil pada diriku. Aku mohon kepadamu dengan segala nama yang yang menjadi milikmu atau yang engkau ajarkan kepada seorang daripada makhlukmu atau yang engkau turunkan dalam kitabmu. Ha ini yang ini, ini ulama al Sunnah kata nama Allah Taala tidak terhingga. Sebab hak kita 99 itu itu hak paling kita boleh hafal lah. Hak lain tu nabi kata apa? Ha. Hak mu hak mu simpan dalam dalam dirimu ataupun engkau ajar kepada mana-mana hamba-Mu. Jadi hak Tuhan sifat kita tak tahu berapa, berapa nama lagi ada. Sebab itulah nama Allah Taala tu tidak terhingga banyaknya. Alhamdulillah. Baik. At apa ni? Atau yang engkau turunkan dalam kitabmu atau yang engkau rahsiakan dalam ilmu gaib di si-Mu, itu yang panggil tawassul dengan nama-nama Allah Taala. Bukan 99, semua nama Allah Taala yang Tuhan tulis yang Tuhan tetap untuk dirinya zatnya yang mulia kita tawasul maka ini baru kita minta panjang tawasul tu baru kita minta kita minta apa anta ja'alal rabi'a qalbi maka aku mohon agar engkau jadikan Quran sebagai penyejuk hatiku wa nura sadri cahaya dalam dadaku wa jala'a huzni duka-dukaku wa zahaba hammi dan menghilangkan keresahanku. Ini kita minta. Jadi kalau ada orang stres ke orang apa, ajarlah doa ni. Yakinlah dengan dengan apa yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, insya-Allah kita yakin, kita percaya kita akan dapat kedudukan yang baik. Apa Nabi sebut dalam hadis akhir hadis? Nabi kata apa? Illa azhaba Allahu hammuhu wa huznahu Nasya'i Allah Ta'ala akan hilangkan keresahannya Hilangkan keresahannya Wa abdalahu makanahu farha Dan menggantikan kesedihannya dengan kegembiraan Orang oh, sedih tak ada, gembira mari Qala Sahabat-sahabat ni dia tak duduk diam tuan-tuan Dia akan tanya lalu Faqila ya Rasulullah Ala nata'allamuha Para sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah kami mesti mempelajari kalimah-kalimah ni? Doa ni kita kena hafal ke Rasulullah?" Qal, "Bala." Nabi sallallahu kata, "Ya, kena hafal." "Bala yang bagi liman samia'an ya ta'allamaha." Benar orang yang mendengarnya hendaklah mempelajarinya. Jadi malah hadis ni riwayat Imam Ahmad. Hadis riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang sahih, kita kata alhamdulillah. Jadi malam ni kita ijazah lah kepada tuan-tuan dan muslimin dan muslimat Balik ngapa molek doa ni InsyaAllah kalau ada masalah apa-apa Baca Baca Boleh? Weh tak ingat atau tak? Kitab kita ada lagi ni Kitab kita ni ada ni Ataupun Dalam kitab perisai muslim tu ada Dalam kitab perisai muslim cari Doa duka cita akan keluar ni InsyaAllah Alhamdulillah Baiklah dalam doa ini kita memohon supaya Allah Subhanahu wa taala menjadikan al-Quran itu sebagai penenang jiwa, cahaya kepada dada, penghilang segala duka cita dan menghapuskan segala perkara yang tidak baik. Doa ini merupakan antara doa yang mustajab kerana mengandungi tiga perkara. Doa mustajab ini tiga benda ada. Yang pertama at-tawassul bil ubudiyyatillah. Tawassul bahawa kita ni sebagai hamba Allah Ta'ala yang sangat berhajat kepada Allah kita ni sangat berhajat kepada Allah Ta'ala yang kedua at-tawassulu bi jami'i asma'illahi wa sifatihi kita bertawassul dengan semua nama-nama Allah Ta'ala yang tidak terhingga banyaknya dan sifat-sifatnya yang maha tinggi di antara nama Allah yang agung apabila kita berdoa dengannya Allah akan mengkabulkan sebagaimana yang telah disebut dalam hadis yang sahih dia nama Allah Taala tu dia panggil apa ni nama Ismullahil Azam. Bila kita minta Allah beri. Tiga Al wa'du -wa minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Janji daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih ini kepada sesiapa yang berdoa Allah akan menghilangkan kesedihan dan duka cita serta menukarkannya dengan kegembiraan. Kita kena yakin. Jangan duk main ayolah kau yolah kau. Kalau yolah yolah tak jadi kena yakin bahawa memang apa yang dijanji oleh baginda Nabi SAW itu akan ter terlaksana ha, baru betul kalau tidak dia main ya Allah ko jadi ko tak jadilah jawab dia sebab kita tidak yakin ha, ingat malam dah Al-Quran merupakan ruh dan cahaya kita kata Alhamdulillah Al-Quran sebagai ruh dan cahaya Allah Ta'ala sebut dalam Quran wa kadzalika awhayna ilaika ruham min amrina dan demikianlah kami wahyukan kepada mu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran sebagai ruh yang menghidupkan hati perintah kami. Jadi nah, kita ni hati kalau mati, wak mari gapo pun tak hidup, tapi Quran ini dia menghidupkan hati manusia. Nah, kalau hati kita kering, kita siram dengan Quran. Surah Asy-Syura ayat 52. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu menyifatkan ada orang yang membaca Quran tetapi bacaannya tidak melepasi kerongkongnya ia hanya sekadar di mulut Tidak sampai di hati Ada, ada Nabi sebut dalam Quran Yaqra'unal Quran Tapi Quran itu tak lepas pada kerongkong Setakat ni Kalau belagu merah muka apa? Setakat kerongkong Tak masuk ke hati Ini yang paling bahaya sekali Paling bahaya sekali apa dia Golongan yang baca Quran Tak lebih daripada kerongkong Hati yang tiada ruh Akan mati Dan menyebabkan kecelakaan Yang berpanjangan Na'uzubillah Tanda-tanda doa sudah mustajab. Ha, kita biasanya jemaah kita ni suka benar. Lah, nah, nak cek doa aku ni mustajab ke tidak. Jadi ke tak jadi? Tidak gitu kan eh? Ha? ha. Hat yang pertama. Doa kita mustajab tu tanda dia yang pertama hati berasa tenang bila baca Quran. Ha. bila kita baca lepas kita doa tadi, minta dengan Allah Taala dengan Fatihahnya dengan tawassulnya bila kita baca Quran kita rasa suka Tanda kabul, Kata Alhamdulillah ketika itu Setiap kali membaca Quran Dia rasa sangat tenang Dan tidak tergopoh-gopoh Untuk menyelesaikan bacaan ha, Tak apalah Habis juzuk, juzuk pulak Lagi tak ngantuk, kita baca Satu Yang kedua Banyak membaca Quran dalam solat Sebaiknya Al-Quran dibaca Ketika solat tahajud, solat malam Sekiranya tidak mampu Maka bacalah dalam solat yang lain Sekiranya tidak mampu Bacalah Quran pada sepertiga malam Awal malam lah Sekiranya tidak mampu Bacalah pada waktu malam Sekiranya tidak mampu Bacalah pada mana-mana waktu siang hari Yang pentingnya baca Al-Quran nah, Itu tanda dia Tanda kita Allah Ta'ala kubur doa kita tadi Kita pun jadi sayangkan Quran Kita kata Alhamdulillah Yang kedua Yang kedua bersyukur atas nikmat dapat membaca Quran dan sentiasa berharap eh, uh, sentiasa berharap dikurniakan kekuatan melakukannya secara istiqamah. Oh, ini tanda-tanda Quran itu dua tu dah. Nah, baiklah pada jemaah sekalian uh, kita tamaklah perbincangan kita di sini. Yang pertama tadi apa dia? Bagaimana cara kita nak mendapat mendapat apa? Mendapat Cinta pada Quran Ada berapa cara kita buat Lima cara tadi Empat cara Baca Fatihah Istiazah Bismillah Doa Kemudian dalam doa tu Kita ingat Kita nak tengok macam mana tanda-tanda Jadi ada dua tanda sini Tanda yang pertama Hati tenang Tanda yang kedua Boleh baca Quran dalam salat Dan kita juga tulislah Nombor tiga itu Bersyukur kita Atas ni'mat dapat membaca Al-Quran Dan sentiasa berharap Dikurniakan kekuatan melakukannya secara istiqamah. Baik, kita beri setakat itu dulu. InsyaAllah, At-Tariqus Tani, cara yang kedua untuk nak mencintai Quran, kita akan baca dalam siri yang akan datang. Dia panggil Al-Qira'ah. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur. Sihat tu badan, kita teruskan dengan pengembaraan dalam kitab yang, dalam nota yang baik ini. InsyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika. اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته